Pak Bos. Oke ya. Oke. Kau kan glamour, Pak. Oke, Pak. Bagus. Ini berada ni. Oke. Oke, Kapten. Hey. Yeah. Sakit, sakit. How are you? Very good. Ini dog from Kuala Krai. Yarib. Ini legend ni. Legend. Paling handsome Cik Khairul, paling legend. Ini legend. Paling best sekali teknik bernafas yang dibagi kat tu. NC, lifesaver. Ini ninja, legend. Linda, legend dari Taman Dagang. Ini brother, tak payah cerita, tukang racun. Balik lah, nak balik. Aduh, seperti itu lah. Balik lah. Pandai tu, pandai timing.